Umat Islam perlu sentiasa mengutamakan kepentingan bersama dalam erti kata masyarakat bertamadun. Bagi Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa, penghayatan semangat bantu membantu dan saling menyantuni juga cerminan tamadun Islam. Kekerasan, ekstremisme dan radikal langsung tidak akan meninggalkan kesan positif dalam usaha melebarkan risalah dakwah. Jurang perbezaan yang wujud daripada kepelbagaian bangsa dan latar belakang budaya juga perlu ditangani secara berhikmah. Dato' Seri Dr. Mujahid berucap pada majlis penutupan dan penyampaian hadiah tilawah dan menghafaz Al-Quran peringkat kebangsaan 2020 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah, Kota Kinabalu. Yang pasti, konsep berbuat baik dalam masyarakat pelbagai kaum dan agama menjadi prinsip utama konsep rahmatan lil alamin yang menjadi citra negara.